Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya cuba buat video yang sependek mungkin untuk penerangan yang panjang ni. Okey, di EJ Weekly, tuan-tuan. Sebelum ini telah muncul bacaan momentum buy. Dan minggu lepas, nampak jelas setup re-entry buy. Momentum buy adalah signal. Re-entry buy adalah setup. Setup tempat di mana kita entry buy. Dah setup ni. Okey, untuk weekly. Apabila berlaku re-entry buy di weekly, maka di daily adalah market hilang volume buy. Iaitu candle-candle yang berada di antara mid BB hingga ke low BB. Dan bacaan ini hanya akan valid setelah munculnya momentum buy di H4. Dah telah muncul. Alhamdulillah. Cuma, sesiapa yang nak ambil setup re-entry buy di weekly, tuan-tuan, dia harus bersabar. At least, sekurang-kurangnya seminggu. Di kotak H4 ni, kalau kita lihat gasan putus-putus ni, tuan-tuan, ini adalah suatu zon ataupun tempoh perjalanan seminggu. Sekurang-kurang, tuan-tuan, kita nak menunggu perjalanan seminggu. Baru kita boleh nampak dia punya pengesahan atau valuation. Sebab tuan-tuan, jatuhan dia bermula daripada bacaan momentum sell di H4. Dan apabila ada momentum buy di H4, barulah terbatal momentum sell di H4. Dan diikuti dengan momentum buy di H4. Okey. Untuk weekly. Bagi yang nak scalping tuan-tuan, nak scalping, nak ambil pendek-pendek, tuan-tuan boleh melihat di H4. Dalam tiga time frame, weekly, daily dan H4 sebelah kanan. Sekarang saya tukarkan untuk nak scalping untuk harian. Okay, di sebelah kiri weekly, saya tukarkan kepada H4. Di kanannya daily, saya tukarkan kepada H1. Di kanan sekali adalah di M15. Okay. Sebab tadi weekly re-entry buy. Tadi weekly adalah re-entry buy. Dan daily MHV buy. Dan momentum di H4. Sekarang, re-entry di H4, market hilang volume. Market hilang volume di H1 dan momentum ni tuan-tuan di M15. Itu yang kita nantikan. Jadi, tengok di sini. Di H4, dia dah ada arah kukuh buy minggu lepas dan ada re-entry buy di H4. Ketika berlaku re-entry buy di H4, kita nampak di H1, candle berada di antara garisan mid dan juga low BB. Itu zone dia. Jadikan zone MHV sebagai zone entry buy. Manakala yang memvalidkan bacaan re-entry buy tersebut adalah momentum buy di M15. Ini cerita dia. Sekali lagi, re-entry buy di H4, market hilang volume buy di H1 dan momentum buy di M15. Dan barulah valid setup re-entry buy di H4. Okay. So, sekarang yang sedang berlaku sekarang. Jadi, tuan-tuan, di sebelah kiri sekali ini adalah re-entry buy yang datang atau yang muncul selepas momentum buy. Momentum buy signal, re-entry buy setup. Zone yang sama seperti di sini. Sini adalah market hilang volume buy. Alright? Dan sekali lagi, yang akan memvalidkan re-entry buy di H4 dan market hilang volume buy di H1 adalah momentum buy di M15. Persoalan dia. Bila tuan-tuan dah nampak, dah faham, mana nak entry? Tuan-tuan, entry ni satu benda yang mana bila kita yakin. Kalau kita dengar orang bercakap, tapi kita tak yakin, kita tak entry. Sama juga bila kita dah entry, kita dengar orang cakap, kena tipi lah, kita pun tipi. Tanpa kita faham bahawa perjalanan ini masih jauh lagi. Jadi ilmu mungkin sama, keyakinan tuan-tuan memang berbeza-beza. Jadi, bagi sesiapa yang dah entry buy tetapi belum lagi ada bacaan momentum buy di L15, sabarlah. Tunggulah dulu momentum buy di L15. Tapi dia dah biru, tapi dia takut dan takut kot-kot tak ada momentum buy di L15. Tipilah dulu. Itu je tuan-tuan senang. Pada saya, saya berpegang bahawa setup-setup di weekly dah bergerak seperti diterangkan tadi sebab dah ada momentum buy di L15. Dan hari ini, kalau tuan-tuan tak yakin nak masuk buy, tunggulah dulu di momentum buy di L15.
muncul momentum buy di 18, tarilah re-entry buy. Ha, setup perjalanan tu dah ada. Tapi tuan-tuan punya keyakinan berbeza-beza daripada satu orang ke orang yang lain. Right? Jadi, faham dengan ilmu dan entry berdasarkan kepada keyakinan masing-masing. Assalamualaikum.